Assalamualaikum. Saya beri dalam bentuk YouTube eh video sebab ada kursus. So sila ke tugasan yang baru buat nota poket tentang keseimbangan daya. Okey tajuk ni eh. So kita kena tahu satu persatulah apa itu keseimbangan daya. Alright. So kena make sure bila ada definisi pastikan awak mulakan dengan perkataan yang pertama daya saling balik. So seimbang bermakna awak akan mengatakan bahawa daya-daya yang uh, bergabung tadi katakanlah tiga bermakna F1, F2, F3 dia akan menghasilkan daya dengan paduan sifar bermakna bila awak nilaikan dia akan menjadi sifar contoh daya ke kanan campur daya ke kiri okay, daya pertama dan kedua campur daya ke kiri daya ke kanan campur daya ke kiri dia akan menyebabkan nilai dia sifar kalau saya letak kat sini dia akan dapat nilai sifar how contoh ke kanan tu 5 newton ke kiri tu uh, Negative negatif 5 newton so at the end of the day dia akan dapat nilai sifar 5 terak 5 kan so sifar itu maksud dia daya paduan sifar okey daya dia bersih daya paduan dia sifar alright salin benda ni dulu kemudian saya nak awak faham macam mana berlaku daya paduan sifar. Daya paduan sifar ini akan menyebabkan sesuatu benda itu akan pegun. Contoh pegun ialah gambar raja atas. Sebelum saling segi uh, segitiga tu, awak uh, tengok gambar. Pokok itu tidak bergerak tau. Bila dia tidak bergerak, bermakna dia seimbang. Tak jatuh, tak tergolek. Okay. Daya sifar ini, sifar bermakna dia pegun. Itu situasi pertama. Okey, situasi kedua ialah dia mengalami halaju seragam. Okey, dekat sini kita tak, tak nampak halaju seragam kan? Okey, okay, dekat gambar ni mungkin kita boleh nampak halaju seragam lah. Contoh macam ni. Saya kata halaju seragam. Apa maksud cikgu? Dia bergerak sama je dia punya kelajuan dia. Mungkin kita katakan 10 meter sejam kan? So, 10 je sepanjang dia bergerak. So, ini adalah situasi kedua. Situasi pertama dan situasi kedua. Ini nota yang awak kena salin eh. Dua situasi apabila berlaku keseimbangan daya. Okay, kita patah balik pada gambar segitiga. Gambar segitiga ni awak kena faham bahawa bila berlaku keseimbangan daya, arah anak panah awak dia tu circle. circle circulation orang kata. Cuba tengok sini eh. Kalau cikgu tunjuk dengan pen, awak akan nampak dari permulaan ni, dia bergerak ke kanan, sambung bergerak ke atas sambung bergerak ke bawah. So, nampak tak dia macam circulation? Okay, bila dia macam circulation, dia berpusing tau. Searah. Ha, itu maksud dia, dia uh, seimbang. Okay, andai kata dia mengalami macam ni. Contoh cikgu draw kat sini. Eh. Ke kanan. Sambung ke atas. Tapi dari point yang sama ni, dia tak habis ke bawah tau. Dia naik pula kat sini. Ha, kalau macam ni Kita tak kata dia circulation Sebab dia bergerak Macam ni Kanan dan atas Another one Sengit macam ni So ini kita tak panggil keseimbangan daya Ni kita panggil uh, Tidak sifar Okay Yang ini ya yeah. Yang yang gambar segitiga buku teks awak ni ya yeah. Mengalami keseimbangan Daya Keseimbangan Daya Simbol dia segitiga uh, Sorry Simbol dia ialah tiga garis itu Okay Tiga garis itu maksud seimbang. Okey, ini kita pergi pada contoh pengiraan. Saya nak awak salin dalam nota poket awak macam mana awak mengira sesuatu objek yang seimbang bermakna objek itu pegun. Contoh gambar ni pegun, tidak bergerak. Dia digantung warna hijau ni, dia digantung ke dinding gunakan tali. Kemudian ada lagi satu tali gantung ke tiang. Nampak ni? Ada dua tali. Satu tali gantung ke atas, siling atas. Dan satu lagi tali gantung ke tiang. So dia pegunlah tidak bergerak. Tapi objek ni ada daya. Satu daya tegangan tali yang sengit ke atas. Lagi satu daya tegangan tali yang men mengiring. Atau kita panggil baring. Condong ke paksi X. Dan dia ada berat dia juga. Daya ke bawah. Berat is W. So formula awak dah tahulah MG sudah so, ada tiga jenis daya yang mempengaruhi diri dia. Okey, untuk soalan pertama, awak akan leraikan daya. Leraikan daya ni bermaksud dia apa? Okey, tengok gambar rajah ni eh. Okey. Satu komponen ke kanan ialah P. Satu komponen ke kiri ialah tegangan ni diseret ke seret ke paksi X. Okey. Tegangan ni juga diseret ke paksi Y. Ah ha, ni kita akan panggil tegangan pada Y. Ini kita panggil tegangan pada X. So, dia dah pecah pada dua komponen tau. That's why kita kata lerai. Lerai ni putuskan. Okay? Untuk W, W ni sudah already dipaksi Y. So, tak ada masalah. P dengan W ni tak ada masalah. Biarkan saja. Untuk T saja mesti lerai. So, untuk soalan pertama, bila dia tanya hitungkan tegangan P, so P is P lah ke kanan. Dan dia sama maksud dengan TX. Kalau saya draw, P itu ke kanan. Okey. Dia seimbang. Bila dia seimbang, dia sama nilai dengan T yang sudah dileraikan ke arah komponen x paksi x. So, kalau saya buat formula, dia akan menjadi P is equal to T x. Cikgu mana cikgu tahu equal? Yes, sebab keseimbangan mengatakan daya paduan dia sifar, betul? So, bila daya paduan dia sifar, T ke kanan kanan, pindah kiri, so dia akan jadi tolak, betul? Tambah pindah jadi tolak. So, saya kekalkan P ni. So, T ini akan pindah sini, dia akan jadi tolak. Ah ha, Dia akan jadi macam ni. P tolak TX lah. P tolak TX sama dengan sifar. Pindahkan T ke kanan, dia akan jadi positif T. Ha, so, masukkan nilai. Macam awak dah belajar, kos kan? Bila paksa X, dia kos kan? Okey, masuk nilai. 8, kos 60. 8 tu nilai T tu sendiri. Nampak? Dekat buku awak dah ada. Sini. Dan sudu tu pun dah ada. Masukkan saja dan guna kalkulator unit awak Newton. Jangan lupa eh. Okey, berat pula. Kalau saya draw kat sini. Berat tu ke bawah. Okey, apabila suatu objek tu seimbang. Dia akan sama nilai dengan belah atas. Okey, tadi saya ingat kan. Okey, bila saya ingat kita nak tegakkan dia. Suti awak akan dileraikan kepada komponen Y. So, dekat ilmu awak yang awak dah tahu sesuatu daya bersih dia mesti mengalami daya atas tolak daya bawah is equal to sifar, awak dah tahu kan uh, daya bersih tu sifar, so bila awak nak cari ty semata positif w sorry, negatif w pindah dia akan jadi positif w, so awak tekan kalkulator, guna formula tegak, awak dah belajar formula tegak mesti sin, formula yang melintang yang baring mesti cos So masuk nilai 8 darab sin 60. So tekan kalkulator at the end of the day unit awak akan dapat Newton. Okay, sebelum kita berakhir, awak boleh tengoklah contoh-contoh lain. Contoh dua, contoh tiga tu pun memberi langkah yang sama. So, tekniknya pun sama. Okay, awak akan leraikan satu persatu. Okay, testing dulu. Try dulu contoh dua dan tiga. Contoh satu tu pun buat lagi sekali supaya awak terbiasa. Okay, hari ni kita habis sampai sini saja. Terima kasih.